Dina. Dina. Yeah.
Fikime bul Mindu. Fikime bul Mindu. Pasta oldu. Pasta oldu. Fikime pasta. Bu. Okay. Come on. Okay, do you have open? Mönlam geldi. Mönlam ya güzel ol, güzel ol. Mönlam güzel ol. Güzel ol. Yeeey. Güzel. Bu da ya hala. Hala sen. Mönlam. Hala sen bu da ya. Ama ciddi ne yapmaya satırız ama. Orta ya bura. Oy. Begini, oi. Hari ini. Selanjutnya aku sama. Selanjutnya aku nang kau. Siapa tu? Lagi yang tu, mama siapa tu eh? Mama sama dengan kau ni. Vishet, squat, fine. Un, squat, fine. Kita tu mesti game bukan lepas, betul tak? Lemur itu lah. Nasi luar, nasi luar juga. Nasi lagi. Nasi. Pule, nasi pule ya. Kita kerja apa? Siapa tu eh, klasik? Ah. Now.
Ramas. Simbo. Lapa cerita macam mana lapa? Oh Rian, yeah, yeah, sit down. Gratuliere. Wow, zweite Platz. Angin jiwa. Angin jiwa ni tu. Ya, kesan lagi. Ya lah. Kesan lagi dah deh. Nubu kau yang ini wajah. Ya, ya, tahu yang berjuta. Tahu yang berjuta. Tahu yang berjuta. Wow, dia berjuta. Hahaha, kau tak tahu kau tak. Hop, good, hop, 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 hop. Sushi, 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 kaya sushi. Sushi, sushi, kirda, kirda, tap kirda. Go, go, say go. I go, say go. Ryan, Ryan. Yeah. Set, okay, pop, some. Go, go, go. Go, go, go. Go, go, go. Go, go, go. Go, Come on,
Hehehehe.